Negeri tetangga Malaysia sedang dilanda banjir besar yang berpotensi menjadi banjir terburuk dalam 10 tahun terakhir. Dilaporkan sudah lebih dari 120.000 orang terpaksa mengungsi dan menurut data Jumat 29 November, 3 orang meninggal dunia akibat banjir besar ini. Wakil Perdana Menteri Malaysia Ahmad Zahid Zamidi yang juga merupakan Ketua Komite Manajemen Bencana Nasional Malaysia sudah mengatakan banjir kali ini diprediksi akan menjadi banjir terburuk sejak tahun 2014, di mana saat itu sebanyak lebih dari 250.000 orang harus mengungsi. Saya sudah tersambung dengan Haris Ashraf, jurnalis Astro Awani di Kuala Lumpur. Halo Ya, Mas Haris, ya selamat siang semua. apa kabar Mas Haris? Sehat Kabar ya Mas? baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah kabar baik. Mas, kita langsung aja. Kalau dari footage yang kami terima ini kan banjir terparah terjadi di wilayah bagian Kelantan yang berbatasan dengan Thailand kalau saya tidak salah. Di mana sudah lebih 60.000 lebih warga terdampak mengungsi. Kalau di Capital City KL sendiri sejauh ini gimana Mas Haris? Okey, kalau di tengah Kuala Lumpur ini masih lagi aman. Selalunya kalau di Kuala Lumpur ini dipanggil sebagai banjir kilat. Maksudnya jika hujan itu terlalu lebat, mungkin banjir itu akan berlaku tetapi dia akan surut semula dalam tempoh yang sekejap. Tetapi apa yang berlaku pada ketika ini yang kritikal itu terletak di sebelah pantai timur Semenanjung Malaysia, negeri-negeri seperti Kelantan, Terengganu, antara yang paling teruk terjejas akibat banjir pada ketika ini. Kalau di Kelantan sahaja, update terkini yang saya terima sekitar 90,260 yang perlu dipindahkan dari kediaman mereka ke kita panggil di sini PPS, Pusat Pemindahan Sementara, sama ada di sekolah, di Dewan Komuniti, tempat orang ramai untuk disebabkan oleh rumah-rumah mereka ini telah pun dimasuki air dan juga untuk memberi keselesaan dan juga memastikan mereka berada dalam keadaan yang selamat. Reza. 90.000 orang itu hanya di wilayah Kelantan aja. Betul, ya. Hanya di Kelantan sahaja 90,000. Di negeri jirannya, di sebelahnya Terengganu, sekitar 38,000, hampir 39,000 yang telah pun dipindahkan. Ada 338 PPS di Terengganu. Kalau ikutkan keluarganya, ada sekitar dalam 10,750 keluarga daripada 38,000 yang dipindahkan itu. Tetapi antara yang itu di Pantai Timur, tetapi antara yang kritikal juga yang jumlahnya itu semakin bertambah adalah di negeri Kedah. Iaitu Kedah terletak di utara semenanjung Malaysia, berhampiran dengan Perlis dan juga di selatan Thailand. Dan kalau diikutkan di Kedah juga penambahan sekitar pada ketika ini sekitar 5,000, hampir 6,000 mangsa dari 1,880 keluarga yang dipindahkan dari rumah mereka. Baik. Eh, Wakil Perdana Menteri Malaysia sudah menyebut jika ini berpotensi menjadi banjir terburuk atau terparah dalam 10 tahun terakhir sejak 2014. Kalau dilihat ini kan di Indonesia misalkan, di Jakarta khususnya ada, mungkin kita sering nyebut ada siklus 5 tahunan di mana mungkin banjir akan lebih parah situasinya. Meskipun secara ilmiah juga memang tidak bisa dibuktikan siklus ini. Kalau di Malaysia sendiri gimana Mas Aris? Apa memang sudah menjadi rutin 10 tahun akan terjadi banjir besar seperti ini? Ya, kalau dikirakannya lebih kurang sebegitu. Timingnya kalau terakhir sekali 2014 ya, uh, selang 10 tahun itu memang nampak kejadian ataupun perkara banjir yang begitu serius, yang kritikal berlaku. Kalau boleh saya imbas recap sedikit apa yang berlaku 2014 itu, jumlah uh, kes ataupun jumlah yang dipindahkannya itu begitu tinggi, ratusan ribu di Kelantan sahaja. Uh, Rumah-rumah, stesen kereta api dan sebagainya itu sudah pun ditenggelami oleh air banjir. Dan ini cukup penting untuk kita lihat terutamanya dari segi koordinasi-koordinasi bantuan, dan saya lihat ada improvement jika dibandingkan 2014 yang lalu.
untuk kali ini, tetapi ini masih boleh saya katakan masih lagi di peringkat awal. Oke. Jabatan Climate Meteorologi menjangkakan ada beberapa episode-episode hujan lebat luar biasa itu mungkin akan berlaku sehingga sehingga Februari hingga awal Mac 2025. Oke, sejak awal minggu ini sudah ada peringatan dari Departemen Meteorologi Malaysia ya kalau gelombang monsun akan membawa hujan lebat eh, berkepanjangan di timur Semenanjung hingga 1 Desember. Dan bagaimana sejauh ini penanganan dari government? Kalau kita lihat eh, Perdana Menteri Anwar Ibrahim juga saya mengutip dari beberapa berita kalau sudah melarang kabinetnya untuk mengambil cuti nih Mas Haris nih. Setelah lebih dari tadi bisa dibilang hampir lebih dari 90.000 orang ya mengungsi akibat bencana banjir terus meluas dan dikhawatirkan juga akan menjadi bencana terburuk eh, di Malaysia. Gimana Mas Haris? Ya, betul seperti apa yang dinyatakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun mengarahkan anggota kabinetnya itu untuk freeze ya, cuti-cutinya itu semua freeze kerana kita tahu biasa untuk di hujung tahun itu Mau Desember ya Mas Haris? seringkali ramai yang bercuti ketika Ya, Disember itu. Tetapi pada ketika ini Parlimen masih lagi berjalan sehingga pertengahan Disember nanti dan saya percaya kerana seperti yang dinyatakan oleh Ahmad Zaid Hamidi, Ketua bagi Pengurusan Bencana di Malaysia ini menyatakan bahawa ini masih lagi di peringkat awal dan kita jangkakan akan lebih kritikal jumlah pertambahannya itu. Tetapi dari segi koordinasi dan sebagainya, kita lihat bahawa itu pentingnya Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengarahkan supaya menteri-menterinya itu dibekukan, di-freezekan cutinya kerana uh, uh, tugas untuk melaksanakan pengurusan bencana ini bukan terletak di satu badan sahaja ataupun satu jabatan departmen sahaja, tetapi oke. melibatkan banyak agensi. Kalau dipindahkan ke sekolah, itu di bawah Kementerian Pendidikan. Kalau berkenaan dengan bantuan-bantuan bantuan sosial ya, seperti beras, makanan dan sebagainya itu di bawah kebajikan masyarakat. Dan banyak perkara-perkara, isu kesihatan juga perlu difikirkan apabila berlaku banjir ini. Jadi, Kementerian Kesihatan juga perlu terlibat. Jadi, semua kementerian perlu ada tanggungjawab masing-masing dalam mendepani krisis banjir ini, Reza. Oke, kalau dari informasi yang Anda terima di sana sejauh ini gimana kondisi di pengungsian? Karena saya tadi baca beberapa berita kalau ada lebih dari 25.000 kepala keluarga ya yang harus mengungsi di 7 negara bagian dan ini ada ratusan lokasi pengungsian tersebar. Ini kondisi pengungsian ini gimana sendiri Mas Haris? Dari segi perumahan ataupun dari kawasan rumah mereka untuk dipindahkan ke PPS ataupun pusat pemindahan sementara itu pelbagai cara dilakukan sama ada menggunakan boat ya menggunakan boat ataupun maupun truk yang besar sekiranya banjirnya itu masih lagi rendah tetapi telah pun diarahkan pindah truk yang besar akan digunakan untuk memindahkan mereka-mereka yang perlu dipindahkan itu. Tetapi secara keseluruhan boleh saya nyatakan bahawa proses koordinasi itu perlu ada dan juga perlu sentiasa ditambah baik. Bapa Perdana Menteri Anwar juga ada menyebut berkenaan dengan proses penyelarasan koordinasi bantuan itu juga perlu tambah baik. Kita tahu kerana jumlahnya besar ya yang Ya, dipindahkan itu. Pada ketika ini 41.600 keluarga melibatkan 138,000 buat masa ini. Tetapi ini dijangka akan terus bertambah dan pusat pemindahannya itu pada ketika ini ada 716 pusat pemindahan. Jadi kita tahu ada juga NGO yang mau mengantar bantuan ya, ada yang personal boat ya dipinjamkan untuk membawa mengusir mereka dari rumah bawa ke pusat pemindahan dan sebagainya. Tetapi perlu dikoordinasi kerana pernah berlaku sebelum ini isu-isu seperti ada tempat yang bantuannya itu tidak diterima. oke. Ada tempat yang mungkin terlalu banyak bantuan. Jadi sebagai contoh lampin bayi sebagai contoh ya, lampin pakai buang bayi itu
mungkin ada satu tempat memang tidak cukup, tetapi satu tempat lagi terlalu banyak kerana tidak ramai bayi di pusat pemindahan itu. Ya, Oh, oke. ya, seperti contoh Selimut. Mungkin semua orang mau hantar ke satu tempat bantuan sahaja, sedangkan ada banyak tempat lain lagi yang memerlukan selimut. Jadi perlu dikoordinasi. Jadi pada ketika ini NADMA, agensi yang menguruskan bencana, kepala yang menguruskan bencana itu sedang berkoordinasi dan semua NGO perlu berdaftar jika mau mengantar bantuan supaya tidak berlaku pembaziran dalam dalam penyaluran bantuan itu. Oh, oke. Betul. Kalau di Malaysia sendiri ini eh, puluhan ribu, hampir ratusan ribu orang sudah terdampak begitu ya. Ya. Apakah sudah dikategorikan mungkin kalau di Indonesia bisa disebut bencana nasional gitu, Mas Haris, dan apa apa namanya keringanan yang diberikan oleh pemerintah? Apa mungkin sekolah diliburkan atau kantor-kantor sementara diliburkan juga atau seperti apa kalau di Malaysia? Ya, pada ketika ini kalau dilihatkan masih lagi, kalau boleh dikatakan sebagai bencana nasional, kerana dari 14 negeri di Malaysia, 9 negeri sudah banjir dengan jumlah menghampiri 150,000 dan sebagainya. Tetapi ini seperti saya katakan tadi, ini mungkin mungkin dilihat masih lagi di peringkat awal. Tetapi bagaimana di sekolah-sekolah itu pada ketika ini end of year, ramai yang sudah mula bercuti, sekolah memang sudah bercuti, tetapi peperiksaan besar di Malaysia ini dipanggil Sijil Pelajaran Malaysia, melibatkan pelajar tingkatan 5 itu juga akan berlangsung di sekolah-sekolah. Tetapi sekolah-sekolah yang banjir itu ataupun mangsa-mangsa yang banjir itu boleh menduduki peperiksaan penilaian di mana-mana pusat peperiksaan yang berdekatan dengan kediaman ataupun pusat pemindahan sementara. Mereka tidak lagi perlu pergi ke sekolah. Dari segi kantor-kantor, kantor-kantor yang terjejas akibat banjir itu mostly memang sudah ditutup. Koordinasi-koordinasi bantuan seperti banking, ya, perbankan sistem dan sebagainya itu masih lagi berjalan seperti biasa berdasarkan proses evacuation yang dilakukan. Dan tetapi paling penting adalah dari segi tahap kesihatan, bantuan kesihatan dan sebagainya itu masih lagi berjalan seperti biasa. Uh, Buat masa ini di negeri-negeri ini nampaknya proses evakuasinya itu berjalan dengan baik, dan sedang berjalan, tetapi ada satu dua tempat yang mungkin aksesnya itu kurang mendapat ataupun jauh di pedalaman dan sukar untuk dibawa keluar, itu mungkin sedikit sebanyak memerlukan sedikit masa untuk mengeluarkan mangsa-mangsa dan juga melakukan koordinasi pemindahan yang lebih baik, ya. Oke. Kalau tadi saya perhatikan beberapa footage kan memang sepertinya yang terdampak di wilayah pesisir ya, Mas Ya. Haris ya. Kalau memang fase akhir tahun seperti ini yang memang sudah siklus juga, eh, Jakarta pernah mengalami banjir yang cukup hebat, Singapura juga pernah. Kalau di Malaysia sendiri mungkin di kota besar seperti KL, Selangor itu gimana kondisinya Mas Haris? Apakah memang sama sekali tidak terdampak atau memang ada cukup banyak juga titik-titik banjir di sana nih? Ya, kalau di KL Selangor itu, kalau kita recap 2014 itu memang teruk keadaan dan juga kondisinya, ramai yang terperangkap dan sebagainya. Dan memang banyak tempat di Malaysia ini kerana ya kelilingnya itu di ibarat kepulauan, ya. Kita ini Iya. tinggal di bersebelahan dengan laut itu. Memang dari segi jumlah hujan itu berlaku yang cukup tinggi, jumlah hujan yang direkodkan, kerana sekitar dalam jumlah hujan untuk tempoh 3 bulan itu uh, turun dalam tempoh 2 jam. Itu yang menjadikan proses ataupun banjir yang teruk itu berlaku. Dan di Kuala Lumpur, Lembah Kelang, semuanya sudah mula bersiap siaga sekiranya keadaan itu bertambah buruk. Macam hari ini Alhamdulillah panas, tapi semalam boleh saya katakan whole day hujan di Kuala Lumpur ini, tetapi Alhamdulillah jumlah hujannya itu tidak terlalu lebat. Jadi itu yang memungkinkan pengaliran air keluar dari tengah kota raya itu smooth, ya, berjalan lancar.
mengelakkan banjir di tengah Kuala Lumpur. Tetapi di negeri-negeri yang lain ini, yang terutama di Kelantan yang teruk pada ketika ini, adalah jumlah hujannya itu terlalu tinggi yang menyebabkan proses saluran air untuk keluar dari kawasan-kawasan ini sukar untuk dilakukan dan mengambil masa yang begitu panjang, dan hujannya itu berlaku kadang-kala berterusan 4-5 hari sebegitu, Reza. Oke, sama halnya dengan di Indonesia, di Jakarta sudah menjadi siklus gitu. Ya. Kalau di Malaysia sendiri gimana? Biasanya mungkin menjelang musim-musim yang eh, seperti ini yang memang hujan diperkirakan Ya. berpotensi akan parah, antisipasinya apa yang dilakukan oleh government setempat biasanya, Mas Aris? Di Malaysia ini disebut sebagai monsun timur laut, ya. Monsun timur laut, peralihan monsun itu menyebabkan berlakunya hujan yang jumlah hujan yang tinggi. Okey, ianya melibatkan sehingga dari penghujung bulan Oktober sehingga ke awal bulan Mac tempohnya itu. Tetapi kita ini baru di penghujung November, ya, memasuki Disember ini, dan Disember, Januari, Februari itu antara critical month yang kita expect akan berlaku jumlah hujan yang cukup tinggi. Tetapi perlu diingatkan juga kerja-kerja ataupun usaha-usaha untuk mengelakkan berlakunya banjir teruk seperti disebut sebagai penghadang banjir, ya, kawasan-kawasan yang perlu ditinggikan dan juga sungai yang perlu didalamkan, itu sentiasa dilakukan oleh kerajaan dalam memastikan bahawa setiap kali banjir berlaku, proses ataupun dampaknya itu tidak teruk terhadap masyarakat. Itu yang sering dilakukan oleh kerajaan, dan memastikan bahawa setiap agensi-agensi penyelamatan, ya, seperti bomber, tentera, pihak polis dan sebagainya ini sentiasa always be ready, anytime, anywhere. Sekiranya keadaan makin kritikal itu, mereka perlu diatur gerak, dihantar ke lokasi-lokasi yang kritikal itu. Dan secara keseluruhannya, boleh saya katakan climate change itu is real. Ramai yang menyatakan, mungkin yang memikirkan bahawa uh, uh, kenapa mau ditambahkan peruntukan untuk climate change dan sebagainya. Tetapi ini adalah bukti perubahan iklim itu memberi dampak yang besar kepada kehidupan masyarakat, Reza. Oke, ya, climate change is real, benar sih. Saya setuju dengan Mas Aris. Oke, Mas Aris, terima kasih atas informasi update-nya dari Kuala Lumpur, Malaysia. Kita juga berharap semoga yang diprediksi menjadi banjir terburuk dalam 10 tahun terakhir ini, kita berharap tentu tidak terjadi, Ya. Mas Aris. Terima Terima kasih. kasih atas waktunya. Nanti kita ngobrol-ngobrol lagi, Mas Aris, ya. Ya, terima kasih. Harap titik doa juga dari rakan-rakan tetangga dari Indonesia. Terima kasih.